Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min hazain rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, sekarang kita telah masuk ke muka surat 6. Bismillahirrahmanirrahim. Kha. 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 Ha. Ja. Ha. A. Kha. Ja. A. Kha. Sa. A. Kha. Kha. Ta. Ja. Ba. A. Kha. Ta. Ha. Sa. Ja. A. Ha. Ba. Ha. Sa. Ta. A. Kha. Ja. Ha. Sa. A. Kha. Kha. Ja. Ha. Kha. A. Ba. Ta. Sa. Ja. Ha. Kha. Kita ulang sekali lagi. Kha. Ha. Ja. Ha. A. Kha. Ja. A. Kha. Sa. A. Kha. Kha. Ta. Ja. Ba. A. Kha. Ta. Ha. Sa. Ja. A. Ha. Ba. Ha. Sa. Ta. A. Kha. Ja. Ha. Sa. A. Kha. Kha. Ja. Ha. Kha. A. Ba. Ta. Sa. Ja. Ha. Kha. Seterusnya huruf da. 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 Kha. Da. Da. Ha. Da. Kha. Ha. Da. Sa. Ja. Ha. Da. Kha. Ta. Da. Ha. Ja. Da. Sa.
Bada. Jahaho. Habada. Jadaja. Hajata. Khodada. Dakhohajasata. Ba-a. Kita ulang sekali lagi huruf da. Kho. Da. Da. Ha. Da. Kho. Ha. Da. Sa. Ja. Ha. Da. Kho. Ta. Da. Ha. Ja. Da. Sa. Ba. Da. Ja. Ha. Kho. Ha. Ba. Da. Ja. Da. Ja. Ha. Ja. Ta. Kho. Da. Da. A. Ba. Ta. Sa. Ja. Ha. Kho. Da. Seterusnya huruf za. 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 Da. Da. A. Za. Kho. Da. Za. A. Ha. Da. Ja. Ha. Za. Kho. Ta. Da. Sa. A. Za. Ja. Ha. Kho. Za. Ba. Ha. Ha. Da. Sa. A. Kho. Za. Da. A. Za. Kho. Da. Za. Za. Da. Kho. Ha. Ja. Sa. Ta. Ba. A. Kita ulang sekali lagi. Za. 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 Da. Da. A. Za.
خ د ز ا ح د ج ح ز خ ت د س a za ja ha kho za ba ha ha da sa a kho za da a za kho da za a ba ta sa ja ha kho da za sadaqallahul azim.